Hai, assalamualaikum semua. Bersama saya lagi Amir Afham daripada MTAS Academy. Selamat datang ke MTUT. So hari ini saya akan bagi tahu korang macam mana cara yang sebenar untuk korang gunakan light stand ni. Tanpa buang masa lagi, jom. So apa yang kita ada hari ini adalah sebuah light stand yang standard je. Ini adalah light stand brand daripada Kupo yang kita orang beri daripada Easy Film lah. Easy Film bukan je jual lighting, diorang juga ada jual equipment macam light stand ni. And then, kalau korang nak tahu, Kupo adalah salah satu brand yang boleh kata famous lah dalam industri film untuk equipment. So, kalau korang rasa yang kita orang patut review light stand ni saja, dalam 10 minit, korang boleh komen je kat bawah. Okay, light stand ni memang asal ni memang boleh lipat macam ni, dan cara korang nak buka first kali, nak buka kaki dia, korang tengok knob dekat bawah ni. Sini ada satu knob. Korang jangan tengok yang ni. Korang tengok bahagian yang knob kat sini. Sebabnya ini adalah untuk korang longgarkan dan untuk buka kaki stand korang. Dan masa korang nak buka tu, pastikan korang buka seluasnya dan pastikan bahagian bawah ni taklah nak cakap lurus, tapi pastikan dia terbuka secara luas, so stand korang akan dapat permukaan yang luas lah dan stand korang akan lagi stabil. Okay. Dan kalau korang perasan sekarang ni, kalau kita nak pergi mana-mana, kita nak masuk kedai mana-mana, korang dah akan nampak depan kedai tu ada satu stand kecil, ada atas tu ada check temperature. Dia punya stand dia memang kasi kecil ni je. So tu kalau kita tolak tu memang jatuh terus lah. Okay. So korang jangan buat macam ni. Korang yang ada pengetahuan, korang boleh lah buka stand tu secara betul. Okay. Okay, sekarang ni bahagian kaki korang dah buka, dah ketatkan. Kemudian kita nak pergi ke pula dekat bahagian atas ni. Korang akan nampak 3 knob dekat sini. Dia ikut brand lah. Ada yang 2 knob, ada yang 3 knob macam ni. Okay. And then saya nak ambil satu light fixture ni, saya nak bagi contoh kat korang. Okay, kita lock lah lampu ni macam biasa. Dan lampu ni korang halakan ke mana yang korang nak. Kemudian macam mana korang nak naikkan korang punya knob ni? Sebab tinggi kan, kita boleh main tinggi. Okay, korang naikkan je lah. Naikkan je lah. Okay, naikkan lagi. Macam mana saya nak naikkan ke atas ni? Cara dia ni salah, okey? Kalau korang nak naikkan light stand ni, mana-mana light stand lah. Pastikan korang mulakan naik dengan bahagian yang paling atas sekali. Kemudian korang sambung pula dengan bahagian seterusnya. So tak adalah bila DOP suruh adjust lighting tu, bila korang dah naikkan yang masa awal-awal tadi, macam mana korang nak adjust? Sebab yang belum naikkan tu dah ada kat atas. Kemudian, bila korang nak buka knob, pastikan korang buka secara sikit je. Dalam 1-2 pusing, korang dah boleh naikkan. Korang tak perlu nak buka sampai habis, barulah nak naikkan. Sebabnya, kalau lighting fixture korang ni berat, bila korang dah naikkan, korang nak lock balik tu dah makan tenaga yang banyak dan korang kena tampung berat lighting tu lagi. Dah habis banyak tenaga dah kat situ. Tapi kalau lighting tu berat sangat, panggillah member lagi seorang. Janganlah buat seorang-seorang. So bila korang nak wrap up korang punya light stand ni, macam biasa tadi kita naikkan yang atas dulu. So untuk turunkan, korang kena turunkan yang bawah dulu. Kita ikut turutan lah. Yang first tadi kita kena atas dulu. Yang untuk turunkan, korang kena turunkan yang bahagian bawah dulu. Okey, dan bila korang dah settle dekat bahagian atas ni, pastikan korang align knob ni yang bahagian yang sama supaya korang senang nak gunakan untuk next lighting. Ataupun orang lain pun senang jugalah nak gunakan. Lepas tu bila korang nak wrap light stand ni, pastikan korang jangan buka yang bawah, buka yang atas je. Korang buka ni and then korang naikkan lah macam ni. Jangan korang pula pergi unlock dekat bawah ni. Okey.
Jadi kalau korang rasa video ni bermanfaat, korang bolehlah share kepada orang-orang lain yang maybe nak tahu pasal light stand. Dan kalau korang rasa light stand ni kita nak review dalam Tech Maniac, komen cakap bawah. Dan kalau korang ada apa-apa persoalan, apa-apa berkenaan lighting ke, light stand ke, apa-apalah yang berkaitan, korang boleh je komen dekat bawah, tanyalah apa-apa. Okay? Dan ingat, kita ada misi 100,000 subscriber, hashtag untuk MTAS Academy. So silalah jemput untuk korang tekan subscribe MTAS Academy. Dan kalau korang nak belajar lebih lanjut lagi berkenaan lighting lah, berkenaan shooting, berkenaan editing, mtaflick.com, ke situ kita ada ajar daripada macam mana korang nak tulis skrip sampailah cara korang nak marketkan video korang. Okay? Sekian sahaja daripada saya, Amir Afham. Kita berjumpa di video M2M yang akan datang.